Berikut adalah keputusan perlawanan Liga Super Malaysia 2024 hari ini, pada minggu ke-12, Jumaat 27 September 2024. Untuk keputusan perlawanan malam tadi, Negeri Sembilan FC telah ditewaskan oleh Kelantan Darul Naim FC dengan jaringan akhir 2-3. Untuk gol dari Negeri Sembilan FC dijaringkan oleh Jace Yufair pada minit ke-84 dan Sebastian Avanzini pada minit ke-89. Kemudian untuk jaringan Kelantan Darul Naim FC, Hakimi Abdullah menjaringkan gol pada minit ke-14, Arai Guan pada minit ke-36 dan Ode Ali pada minit ke-94. Manakala pada perlawanan sebelumnya, Johor Darul Takzim menewaskan Kuching City FC dengan jaringan akhir 2-1. Kemudian untuk kedudukan Liga Super Malaysia selepas perlawanan ini, Johor Darul Takzim dengan 31 mata, Selangor FC dengan 22 mata, Terengganu FC dengan 16 mata, Kuching City FC dengan 14 mata, Sabah FC dengan 14 mata, PDRM FC dengan 14 mata, Perak FC dengan 12 mata. Seterusnya Sri Pahang FC dengan 11 mata, Benang FC dengan 11 mata, Kedah Darul Aman FC dengan 9 mata, Kuala Lumpur City FC dengan 8 mata, Kelantan Darul Naim FC dengan 6 mata, dan Negeri Sembilan FC dengan 5 mata. Kemudian untuk perlawanan yang dijadualkan pada 28 September 2024, Terengganu FC lawan Selangor FC, jam 9 malam waktu Malaysia, di Stadium Sultan Mizan Zainal Abidin. Kemudian ada perlawanan antara Sri Pahang FC vs Perak FC, jam 9 malam waktu Malaysia, di Stadium Perbandaran Temerloh. Kemudian pada 29 September 2024, akan berlangsung perlawanan antara Kuala Lumpur City FC vs Penang FC, pada jam 5.30 minit petang waktu Malaysia di Stadium Bola Sepak Kuala Lumpur. Seterusnya top gol sementara Liga Super Malaysia 2024. Bersun Silva dengan 14 gol, Ronnie Fernandes dengan 7 gol, Paulo Josu dengan 6 gol, Ifedayo Olusegun dengan 5 gol, Jordan Mintah dengan 5 gol, KPA Sherman dengan 5 gol, dan Stefano Brundo dengan 4 gol. Dan untuk assist teratas untuk Liga Super Malaysia 2024, Juan Muniz dengan 5 assist, Telmo Ferreira dengan 4 assist, Sonny Norda dengan 3 assist, Arif Aiman Hanapi dengan 3 assist, Heberti Fernandes dengan 3 assist, Hidalgo Gasparini dengan 2 assist, dan Matthews Davis dengan 2 assist.